Kelestarian alam semula jadi juga telah diberi perhatian yang serius oleh kerajaan PH Kedah. Aktiviti pembalakan di Hutan Simpan Ulu Muda telah dihentikan sehinggalah satu dasar yang jelas diperkenalkan. Pada pembentangan bajet Kedah 2020, saya telah mengumumkan bahawa kawasan tadahan air di HS Ulu Muda telah ditambah sebanyak 209% kepada 123,855 ekar. Manakala di HS Bukit Sayong pula diwartakan seluas 20,240 ekar sebagai kawasan tadahan air. Kelulusan untuk kuari batu di Gunung Pulai yang diluluskan oleh Kerajaan Barisan Nasional pada tahun 1996 yang menjejaskan gua-gua yang mempunyai potensi pelancongan telah kami batalkan. Ini juga manifestasi iltizam Kerajaan PH untuk melestarikan alam sekitar kita.